Okay. So let me just. Okay, I can Tak boleh. Biar Lisa start dulu. Nanti I will introduce both of you. Okay. Okay. So. Okay. So assalamualaikum and a very good morning kepada semua. Hari ini, this is our next series Syarahan Sains Islam, USIM from ISI. So, we are fortunate today to hear a very interesting topic from two of our distinguished speakers daripada Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Sains Islam Malaysia. Okay. Title for our talk today is Protect Our Women Fighting Cervical Cancer Together. Okay. So we will be hearing the talk from two speakers. One is from Dr. Zairina Zainal. Okay, then second will be from Associate Professor Dr. Nazifa Abdul Hamid. Okay, so both of them are from Faculty of Medicine and Health Sciences. Okay, so without further ado, saya serahkan kepada Dr. Zairina untuk bagi talk. Okay, so, sekejap ya. Right, Dr. Zairina, you can start. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to everyone. Thank you so much to the chair lady to allow that first and also invitation. I also would like to thank all the I would say listeners and also audience for spending your time in this morning to listen for this talk. Hopefully it will benefit you and also create an awareness for yourself and even your family members. So I'll shall share my slide. I hope you can see my slide now. Yes, saya boleh nampak. So I think the slide would be in English, but I'm aware that there are probably few staff, so perhaps mix in Malay and English, so boleh faham lah, kan? So they easily understand in easy language. So our topic today is Protect Our Women and Fighting Cervical Cancer Together. So I'm one of the obstetric and gynecologist that is in the faculty and also running the Klinik Pakar USIM in Nilai. So so this is an outline for my talk today. Basically, it's just a simple overview, knowing what is it and what can you do about it, and if there are any symptoms, and even if we can prevent and protect ourselves and our female family members. So as a general introduction, I think most of us and know what reproductive system. So we have uterus, also known as rahim, as well as the tubes, you know, fallopian tubes, and also the ovary. So when we talk about cervical cancer and protecting ourselves, it's more on the cervical area, which is at the lower down, where if you are pregnant, the baby is inside the uterus, and then as the pregnancy progresses, the uterus grow big, and later the baby delivered through this small opening. So it's very small, basically, very small, and it's probably would be like a small dot only. But don't worry, subhanallah, ini kuasa Allah. So a baby with this, the can deliver through this hole is dilated lah. So bila lepas lahir dia akan tutup balik. Although
dia mungkin tak tutup habis lah if you dah pernah bersalin. So this is the area that we are talking about, ya. Yeah? And the bawahnya tu is the vagina lah, ya, yeah? Salofaraj. So what is it? It's really about cervical cancer. So cervical cancer ni basically it is malignancy lah if in English, dan sebenarnya ia adalah ketumbuhan lah. Ketumbuhan di pangkal rahim. So Malay, in Malay we call it pangkal rahim lah, sebab dia pangkal pada rahim. So what happen is dia berlaku ketumbuhan di sini, dan dia bermula daripada cell, very small cellular level. Tak, kita tak nampak pun. Kenapa dia jadi? Technically the most justified reason and proven by evidence menunjukkan ia disebabkan oleh jangkitan kuman namanya HPV. So kuman HPV ni, ini bukan corona lah. Kan, kuman HPV ni, human papilloma virus, I think Prof. Nazifah will explain further lah. So kita panggil short form ni HPV lah, human papilloma virus. So this virus actually berada di mana-mana, di kulit kita, di mana-mana sahaja di kulit, dan over a period of time dia akan menyebabkan kerengsaan lah in Malay, si kerengsaan pada lapisan pangkal rahim ni dan menyebabkan dia mudah melecit. Tetapi proses ini berlaku dengan perlahan selama bertahun-tahun, dan kita tak pernah rasa sakit pun kat bahagian ni. Kita jadi, kita tidak ada orang kata apa, tanda-tanda, dan kita tidak tahu pun kita ada benda ni. So dia senyap saja, dan over time, because dia melecet lah, kita kata kan, melecet, dia bergeser dan you know, banyak aktiviti kat bawah ni, menyebabkan dia bermutasi dan menyebabkan sel-sel di sini berubah. Jadi ini peringkat awal lah sebelum dia betul-betul bermutasi dan menyebabkan ketumbuhan kepada. So that is cervical cancer. So mutated cell due to chronic inflammatory reaction following this infection. Okay. So this is just to show, Prof. Nazifah akan sentuh ni lebih detail lah, di mana kalau kerata rentas sel dan dia memakan masa bertahun. In fact, it took more than 10 years. So, bukan macam corona 2 minggu, 14 hari, you dapat simptom. Ini bertahun-tahun. Jadi, kita tidak tahu pun, kita sebenarnya dah terdedah, dan orang kata menunggu masa untuk dapat tanda-tanda, dan biasanya mungkin dah lewat. Kita senyap saja, kita tak tahu kan. Tak ada orang tengok pun kawasan tu. So, is it that common? Could it be that common? Adakah dia orang kata apa? Macam tak pernah dengar, so far saya okay lah, kan? So, so technically, studies ya, kita dapat up to 2011 lah kalau publish datanya. Dia dalam, dan data ni pun keluar 2016. Ya, a bit backdated lah, Malaysia punya database ni kan, dia keluar pun kadang 3-4 tahun sekali. So, cancer pangkal rahim ya, ataupun nama dia cervical cancer, kat sini dia tulis cervix uteri ya, maknanya pintu daripada pangkal rahim, adalah ketiga paling common bagi wanita di Malaysia. In fact, kat dalam dunia pun dia punya level pun tak jauh, masih dalam top 5. So, bagi seorang wanita, risiko tu tinggi breast, especially ada family, then kanser usus, dan nombor tiga. Maknanya, it is very common. Very common. Alright. So, memang common lah. This is the latest. Dia punya data, kita tengok. I think data ni sampai 2017. Kan? Sebagai kanser di Malaysia, third most common, okay. Dan kemasukan ke dalam ward, admission to the ward due to cancer pangkal rahim ini atau cancer cervix ini ialah kemasukan ward atas apa-apa sebab, dia ada simptom ke, untuk rawatan ke, ya, 2,000 ke 3,000 kemasukan ke ward dalam masa setahun, dan kadar kematian disebabkan oleh kanser pangkal rahim ialah 621 death annually. Kalau kita tengok you know, coronavirus data 600 kita dah takut dah. Yang ni kita tengok walaupun per tahun banyak actually, banyak itu di among our family members.
So orang-orang yang kita kenal. Jadi sebenarnya figure ni besar tapi kita je rasa kita tak ada apa-apa. So adakah kita ni berisiko? Technically, jika kita kata dah berkahwin ataupun mempunyai hubungan kelamin lah ya, kita ni memang ada risiko lah sebab ada benda masuk. Senang cakap macam tu lah ya. We ada alat kelamin, memang ada risiko. Jadi tapi adakah risiko dia besar? Jadi bergantung. Technically walaupun kita mempunyai satu pasangan dan kita ni monogami lah, kita senang cakap kan, kita masih ada risiko sebab kuman ni berada dalam, orang kata apa, di mana-mana, di kulit. Okay. Dan virus ni, HPV ni sebenarnya kalau dicakap Melayu, it is actually kuman yang menyebabkan ketuat. Ketuat yang pada tangan tu, yang jari-jari kan selalu ada tu, itu adik-beradik dia. It is one of the strain. Tapi jenis virus adik-beradik yang suka duduk kat pintu pangkal rahim ni ataupun HPV strain yang selalu duduk di pangkal rahim ni adalah jenis yang memang suka duduk kat situ. Jadi boleh kalau kita kata ketuat pada jari itu banyak je orang ada. Macam itulah senangnya kita boleh dapat sebenarnya. Okay. Dan jika hubungan seksual tu bermula sangat awal, kurang daripada umur 18 tahun ya. Macam sebab kalau macam saya ni pakai ONG, I've been servicing for the last more than 7 years lah, I think almost 13 years . So kita dapat tahu yang sebenarnya ramai je anak-anak muda ya, our teenagers actually sexually active without the punya parents punya awareness. Kita banyak case tengok dan sebenarnya keadaannya menakutkan, seolah-olah boleh tak. So if they are exposed earlier, jadinya dah expose lama. Jadi jangka masa 10 tahun tu lebih cepatlah. So, let's say dia dah sexually active ataupun berkahwin daripada umur awal 18, jika dia terdedah kuman ini dalam masa 10 tahun, umur 28 dah boleh dapat. Quite young . You ingat orang-orang yang berumur matang saja yang boleh terdedah. Tetapi sebenarnya it's actually lebih cepat daripada itu. Jika kita mempunyai multiple pasangan seksual yang lebih ramai, pastinya lebih tinggilah sebab dia punya exposure lebih tinggi. Maknanya ialah of course kalau orang tu bertukar-tukar pasangan tu memang sahih lah kan, lebih tinggi risikonya. Melainkan kalau dia memakai contraception kondom, dia mungkin protected. Tapi mungkin dia kata, dulu saya seorang, lepas tu dah tak dedah dengan dia, sekarang saya dengan orang ni. Masih juga, apa-apa pun dia lebih daripada satu. Technically, apa-apa hubungan yang secara kelamin lah kan, pernah ada ataupun masih ada, sebenarnya risiko tinggi. Cuma bila kita lebih banyak pasangan, lebih banyak risiko. Dan pastinya jika kita mempunyai jangkitan kuman tersebut ya, sebab ada orang tidak ada, jadinya okeylah kan. Tetapi kalau dia ada, dia lebih tinggi risiko. Macam mana kita nak tahu? Kita kena buat pemeriksaan untuk kuman ni lah. Kita boleh check melalui pemeriksaan pangkal rahim kuman ni. Tapi ni akan lebih di-explain oleh next presenter lah, Nazifah. Jika kita mempunyai hubungan kelamin dan mempunyai history, sejarah mempunyai jangkitan kelamin, biasanya dia macam kata suka berkawan-kawan lah. Jangkitan kelamin ni macam kuman-kuman yang kata apa, sifilis, HIV ni kategori weak immune system lah, sebab walaupun dia boleh ditransfer oleh jangkitan melalui hubungan kelamin, dia juga efek satu sistem badan dan menyebabkan imun sistem dia weak lah. So weaker imun sistem di mana antibody di badan lemah, lebih mudah dapat. Okay. Risiko merokok, ya, merokok juga tinggi jika wanita tersebut ya merokok. Dan juga penggunaan pil perancang. Jangan takut pula lepas ni tak pakai pil perancang.
So oral contraceptive pill, pil perancang atau yang digunakan melebihi 10 tahun secara kumulatif. Bukannya baru makan 2-3 bulan, lepas ni semua orang berhenti makan pil perancang. Tidak. Jika kita menggunakan pil perancang lebih daripada 10 tahun secara kumulatif sepanjang hayat, kita sedikit tinggi risiko. Sebab tu di belakang sekali, bawah sekali, sikit tinggi. Kerana kedua-duanya, merokok dan juga penggunaan pil perancang yang lama sedikit meningkatkan risiko untuk mendapat jangkitan HPV dan membawa kepada perubahan kanser pangkal rahim. Ini kerana kedua-dua ni mempunyai elemen anti-estrogen. Maknanya dia mengurangkan estrogen dan menyebabkan kita punya pangkal rahimnya sel tu dia kurang protection lah. Less barrier. Is there any symptoms? Is there any symptoms that we can detect? Okay, so biasanya because this virus took a longer time, up to 10 years to slowly mutate and evolve. So most of the time we don't have any symptoms. Right? Kita tak ada apa-apa symptoms, tak ada tanda-tanda, tak ada sakit, tak ada apa. However, later when there is early, a bit later lah, a bit later when there is changes of the cells, kan, macam Melayu cakap tu, dia melecet lah, the inflammatory reaction, you may have some abnormal vagina bleeding. Maknanya pendarahan daripada vagina yang tidak normal. Maknanya bukan period lah, period tu biasa. Maknanya you may have in between period, which we call as intermenstrual bleeding. In between period, ada bleeding or your periods a bit longer and heavier than usual. Jangan cepat panik, kita tengok dulu. Kena observe. Tapi kalau kita rasa tak nak ni, make sure kita ada buat pap smear. Bleeding after sexual intercourse, maknanya selepas hubungan kelamin, tengok ada darah. Tapi dia bersangka baik pula, oh mungkin dah nak time period dah ni, kan. You have to see juga, tengok. Okay. Ataupun selepas pemeriksaan di bawah ataupun selepas mencuci setengah wanita dia mencuci bahagian kelamin dia dan masukkan jari ke dalam. Lepas tu dia masuk cuci keluar darah. This is called douching lah. Which is not very much encouraged. So lepas dah nampak ada darah tu, kita, oh tak ada apa, mungkin dah dekat period. Jangan bersangka baik lah, ada masanya kita tak perlu bersangka baik sangat. Okay. Pendarahan selepas menopause, bleeding after menopause, postmenopausal bleed. So you're not supposed to have any period after your menopause. So biasanya menopause ni kita tiada haid selepas 1 tahun. Dan ada tanda-tanda dan umurnya biasanya antara 45 ke 55. Jika ada tidak pasti, better check. Okay. Jumpalah pakar untuk check. Okay, simptom lain, increase vaginal discharge. Some women, dia ada increase abnormal vaginal discharge. Maknanya keputihan yang tidak normal. Dia heavy, dia gatal, berbau. Mungkin tidak gatal tetapi berbau banyak dan sampai kena pakai pad. So that is abnormal. Jangan confused pula, lepas ni semua panik. Saya macam ada keputihan. Keputihan tu quite common actually. Especially kalau kita ada pergerakan yang lebih aktif sebagai seorang wanita kan. Mungkin kita pergi shopping, tawaf satu shopping komplek tu 5-6 kali. Mungkin ada abnormal discharge sikit lah kerana pergerakan otot di bahagian pelvic kita. Itu kita panggil cecair mazi lah. Kan? Jangan confuse, kita kena kenal diri kita. Tetapi benda ni dia banyak berbau ataupun banyak atau berbau ataupun gatal. Kita kena check. Selain daripada tu, jarang sekali mungkin ada sakit ataupun sakit ketika menjalani hubungan kelamin. Ini biasanya dah later stage, dah lewat lah. Okay. So, satu lagi pendarahan menopause ni saya kena ingatkan juga sebab ada orang dia ambil banyak suplemen ni sebab di pasaran sekarang banyak sangat suplemen untuk meningkatkan keremajaan kan, kan semasa di usia yang agak matang kan, especially manalah tahu kan nak menawan hati si suami. Jadinya mungkin ada ambil suplemen-suplemen yang ada elemen estrogen, phytoestrogen macam tu
Dan juga macam ada, sebab ada sebenarnya dekat market ni macam placenta sheep lah apa semua ni kan. Lepas tu dia mengalami pendarahan dan dia ingat, wah subur balik dah ni, dia kata kan, period balik, dia bersangka baik lah kan. Ni adalah waktu-waktu kita tidak perlu bersangka baik. Jadi eloklah kita buat pemeriksaan. So, can we prevent it? So, kita dah tahu actually it's quite common dan kita mungkin expose kan. Jadi, bolehkah kita prevent dia? This is just to show, this data is from American Journal of Pathology lah. Dia nak tunjukkan berapa banyak wanita dalam tempoh 5 tahun yang termiss saringan pemeriksaan. Ramailah, 7 out of 10. In fact, kat Malaysia pun ada datanya, cuma dia tidak berapa, dia macam locality dia cover satu area saja, bukan satu Malaysia. Jadi saya tak dapat nak bawa lah, nak tunjuk untuk satu negeri kan. So dan kita tahu, orang kata apa, this virus took a longer time, slowly growing. So kita ada banyak masa untuk prevent benda ni. So kita tahu daripada normal cell, lepas tu mungkin dia dapat jangkitan kuman ni dan dia berubah pada peringkat awal kanser, pre-kanser dan betul-betul pada kanser. Dia ambil masa. Ya, masa peringkat dia pre-kanser ni sebenarnya dia boleh reverse balik pada normal. Jadi ini macam orang kata apa, chronically exposed to the infection. So kejap baik, kena balik baik, kena balik. Lala sel-sel tu pun jadi orang kata give up. Okay lah, fine lah, kita mutate lah. So kita boleh prevent jika kita ada dapat vaccination. So I think kebanyakan daripada kita ada dengar vaksinasi HPV. Vaksinasi HPV kan, and ataupun kalau tak ada ambil, kita banyak kali dah pernah dengar pemeriksaan pap smear. In fact, kalau anda yang semua pernah bersalin, doktor akan cakap nanti buat pap smear ya. Tapi itulah, tak buat pun kan, lepas tu dia tidak buat, malu ke kan. So HPV vaksin ni akan, saya rasa Prof. Nazifah akan detail lah, cuma saya nak mention sahaja, buat masa ni yang kita dapat HPV vaksin ni jenis bivalent, maksudnya dia ada dua, dia cover strain. Sebab HPV ni ada lebih daripada 200 adik-beradik suku sakat dia. Ramai. Sebab tu adik-adik dia ketuat dan jenis-jenis ketuat yang lain. Tapi yang ni favorite dia duduk kat pintu pangkal rahim. So HPV vaksin yang kita cover ni bivalent ni maknanya 16 dan 18. Yang antara yang agresif dan duduk kat situ, dia suka sangat lah orang kata kenduri dekat pangkal rahim tu, menyebabkan kita ada ketumbuhan kat situ. So yang kita bagi buat masa ini pada kat public dan juga pada school going girls, ada 3 dos dan anda perlu dapatkan 3 dos tersebut dalam tempoh 6 bulan untuk dapat protection up to 70% untuk prevent daripada kanser rahim, perubahan kepada kanser rahim, sebab kita protect daripada kuman tersebut. Detail nanti kita cerita lagi. Okay, Alhamdulillah, I think since 2010 WHO announce ada vaksin untuk HPV tahun 2006 ke 2007 macam tu. 2010 Malaysia dah ada dan dah start bajet masuk dalam package vaksinasi pada kanak-kanak, dan dia bermula pada tahun 2010 untuk kanak-kanak perempuan saja. So far ni pada umur dalam 13 tahun lah. Actually the best response tu orang 9 ke 15. Tapi kat Malaysia kita dah masuk dalam Kementerian Kesihatan dah masukkan dalam table vaksinasi ni. So jika anda ada anak-anak perempuan, kalau di sekolah tu akan dapat borang lah membenarkan kan, macam mula-mula BCG dia check balik, kalau tak ada kita temis rubella. So yang ni HPV vaksinasi, saya akan minta kebenaran daripada ibu bapa, sebab anak-anak ni tak cukup umur lagi kan, untuk divaksinasi lah. So ada 3 dos. So kerana this is just to show kenapa dia pilih umur ni. Kena umur ni satunya hubungan kita kan nak menggalakkan hubungan seksual lah, tapi sebab kita tak tahu siapa yang akan terexpose awal, so it's good if we can give them earlier before dia ada hubungan tersebut.
dan respon untuk umur yang muda ni sangat tinggi berbanding umur-umur kumpulan. Maksudnya warna ni kuning, purple dan biru, umur yang lebih matang. Kita tak cakap tua ya, matang. Kan? Dalam 20 ke 40 dan 40 ke 55. So respon dia paling tinggi dan dia bertahan dalam badan lebih lama untuk protect dia 10 tahun akan datang jika dia berkahwin dan mengalami apa yang kata apa dah ada sexual activity lah, basically if it's English. So basically it's better berbanding kalau kita ni. Ha, ni untuk 16 dan 18 yang paling agresif lah. Ya, yeah, adakah kita boleh prevent? Ya, yeah, jika kalau kita dapat vaksinasi tu anak-anak kita ni, umur-umur anak-anak kita ni, insyaAllah up to 70% they are protected. Tetapi menangislah pula kumpulan umur yang 20-an ke atas. Saya ni macam mana kan doktor? So so sebenarnya kerajaan Malaysia sebab cost injection ni sebenarnya dulu agak mahal sikit, dalam 250 satu injection. So cakap doktor tiga kali cucuk would be very expensive. Kan, dekat 750. Tetapi ada masa-masa setengah-setengah tempat dia ada buat macam promotion. Eh. Promotion 250, 3 cucuk. Masa tu berebut-rebut lah. Sebenarnya di LPPKN pun ada. Ada sekarang ni saya tanya harga latest is 180 satu cucuk untuk warga Malaysia. So insyaAllah boleh je ambil. So jangan nangis. InsyaAllah boleh. Okay. Tapi terbaiknya sebelum kita ada hubungan kelamin lah, sebab dia lebih protektif. Tapi sebenarnya kalau kita dah kahwin apa semua, boleh juga ambil walaupun respon dia may not as high as orang-orang muda yang belasan tahun, tapi dia ada value, ada protect juga, boleh juga at least untuk aggressive strain. Okay. Okay, catch up program. Catch up program ni so this is just to show that apakah cara-cara untuk kita prevent catch up program ni. Kita dah miss, tak dapat sebab kita umur ni berapa dah kan, anak-anak yang sekolah je dapat, kita ni macam mana. Dan kita bincang pasal HPV detection untuk self detection dan juga pap smear. So catching up, sampai tahun lepas, tahun ni unfortunately tidak ada ya bajet banyak pergi COVID. Sampai tahun lepas, HPV vaccination ni actually free dia bagi pada Malaysian citizen yang born between year 1992-96, last year lah. Single, not yet married, not pregnant and did not have any allergies. So maknanya dia, kita miss kan 23 to 27 years old, kerajaan bagi free. Ha, itulah siapa suruh tak ambil tahun lepas. Macam itulah. Jangan sedih, ada lagi, cuma kena bayar dah sekarang. Kena invest sikit lah. Nation dekat LPPKN lah. So they suggest to call them first to check whether they have available stock. Sebab sekarang ni yang stock yang ada ni bivalent, dia cover dua je. Sebenarnya ada latest ni dah keluar nanovalent, dia cover 9 jenis virus. Tapi bajet tu belum masuk lagi dan dalam proses lah, belum sampai lagi dekat kementerian dan peringkat LPPKN. So yang ada bivalent lah, macam budak-budak sekolah dapat sekarang. Tapi kalau dapat dua pun, dia ada cross protection lah, boleh protect jenis-jenis lain juga. So insyaAllah boleh je nak ambil. Cuma kalau you pergi private hospital, the cost probably range between 200.5 ke 300 lebih, less than 400 lah untuk satu injection. So a bit pricey lah. So it is not covered. So jika anda ada bajet lebih, bolehlah ambil yang lebih sikit. So untuk kebaikan diri lah. So this is just to show ni lah kan, kat LPPKN ada nak habiskan dia punya Cervarix brand dia 18 dan 14, 16 dan 18 dan aggressive strain di LPPKN. Di private ada banyak Gardasil ni, 4 yang tengah habiskan yang ni sebab yang ni dah nak dah sampai dah. Nanovalent, harga dia tak jauh beza. Belum cover banyak lah adik-adik. Ha, so kusahkan yang ramai sikit yang lebih higher risk lah. Okay. So kita, we move to Project Rose. I think some of you have heard of Project Rose. Project Rose ni sebenarnya satu inisiatif between a collaboration of UM dengan
Victoria ni lah, BCS Foundation in Australia, di mana dia sedang mengumpul data berkaitan pemeriksaan HPV secara sendiri. Maknanya kita boleh check sendiri. Kenapa? Sebab kalau kita boleh check kita punya HPV status, maknanya anda adakah anda terdedah kepada kuman HPV, jika anda negatif, technically risiko anda untuk mendapat cancer cervix dalam masa 5 tahun akan datang actually rendah. Jadi kita tahulah kita ni protected, kita dan kita mungkin ada satu pasangan sahaja monogami, dan insyaAllah kita ni protected lah orang kata kan untuk tempoh 5 tahun. Tetapi projek LUS ni dia free je, tapi sebab dia dalam fasa mengumpul data kan, maknanya belum ada betul-betul data lah berapa ramai yang protected. Tapi di Australia dia dah full establish, dan mereka orang kata apa, check ni lah untuk wanita-wanita. Macam submission ni belum lagi, dia masih dalam peringkat kajian untuk mengumpul data. Jadi dia offer free lah, cuma tak ada kat semua tempat. Mungkin boleh buka website dia, ada program LUS ni, boleh cari tengok. Sebab kadang-kadang dia ada promote turun kan, dia turun kat klinik kesihatan, dia buka booth kan, boleh volunteer. At least kita lapang lah sikit, tahu saya tidak ada macam tu. Projek urus menggunakan putih kapas kecil saja, jangan risau, anda boleh buat sendiri je. Yang lain ni jenis-jenis lain lah, jenis lain di luar negara sana lah, Malaysia tidak ada. Maknanya orang wanita ni dia dapatkan alat ni, dia periksa sendiri dan dia post result tu pada company tersebut, dan result akan dimaklumkan melalui panggilan telefon. Senang kan, dia tak boleh jumpa doktor pun kan, tapi masih dalam peringkat kajian. Sebab dia ongoing, though dikatakan dia sebagus PAPS-nya, cervical smear as almost as good as sensitive and as specific as PAPS-nya. Maknanya PAPS-nya ni berbeza, tetapi sebab ramai sangat malu nak jumpa, nak membuka bahagian tu kan. Jadi kalau kita ada satu method yang kita tak perlu jumpa, kita buat sendiri, bagus. Tetapi ada limitasinya, kerana tak senang dapat benarnya. Dan level and understanding, kat lubang mana nak masuk tu doktor, payah jugalah kalau nak buat sendiri kan, kita pun tak berapa pasti kat bawah tu kan. Dan sebab background kita ni dalam banyak-banyak negara di dunia, we are multi-diverse, socio-economic and multi-racial, and this further contribute to database yang berbeza, so a bit difficult. So data tu masih dikumpul, tapi buat masa ni cervical smear atau pap smear tu yang lebih convincing lah di Malaysia. Okay, pap smear, semua takut nak dengar pap smear, cervical smear. Okay, apakah pap smear ni sebenarnya? Dia ada dua, kita panggil pap smear sebenarnya. Orang yang doktor yang mencipta pap smear ni namanya Papa Nikolaou. Depan dia paparkan pap lah, pap smear. So sekarang ni senang kita panggil cervical smear sahajalah. Tapi nama glamour dia masih orang panggil pap smear. So this is actually a direct visualization and sampling for cervical off. So kita tengok dan kita ambil sampel. It is very effective in screening to detect pre-cancerous state. Maknanya kita detect awal, sebab dia disarankan kepada all women above 20 years old, 20 to 65 years old, who are had been or sexually active. Maknanya macam bila patient cakap, saya dah divorce tak kata, dah 10 tahun dah tak ada partner kan. So tak apa. You remember, although it's 10 years already, the exposure is there. Kuman tu masih di situ, kita tidak tahu. Then you have still have risk. So sebenarnya kena buat PAPS-nya. Dan di Malaysia, actually sexually active disarankan lah, especially after 6 months. Disarankan untuk buat. Dan kita disuggest untuk buat 2 tahun. 2 tahun. Itu consistently. If it's negative, normal maknanya, then boleh delay 3 tahun sekali. Kalau rajin nak buat tiap-tiap tahun pun boleh, tak ada masalah. Tetapi jika anda negatif lah, jika anda ada perubahan sel-sel, maknanya pre-cancerous tadi,
anda disarankan untuk follow up. Nah, follow up-nya adalah setahun sekali, 6 bulan sekali. Macam itulah mengikut apakah ketidak abnormaliti. Sebab kita tahu kuman HPV ni, dia kena lepas tu dia baik. Betul kena dia baik. Lama-lama dia melecet lah kan. Dia dah penat dah berubah. Dia jadi mutasi kat situ. Kan? Jadi kita tak tahu kat point mana kita akan berubah. So sebab tu jika anda mempunyai kuman HPV, disarankan kuman HPV yang jenis agresif ya, kita akan dirujuk pada hospital untuk pemeriksaan yang lebih kerap sebab kita tak nak dia bermutasi dengan lebih pantas membawa kepada kanser cervix. Perubahan ini semuanya disebabkan oleh kuman HPV tersebut dan direkomendkan sekarang jika anda buat pap smear tersebut agak sebaiknya semua buat sekali pemeriksaan HPV genotype. Genotype. Tapi Prof. Nazibah ni akan cerita lebih pada ni lah. Dia bukannya kena buka kaki 2 kali. Tak ada. Dia sekali je. Masa buat pap smear kita boleh buat sekali. Cuma pemeriksaan genotype HPV. Maknanya pemeriksaan pap smear. Kita periksa pangkal rahim sel dia. Lepas tu kita check juga adakah wanita ini terdedah kepada kuman HPV. Dia tengoklah ada tak kuman HPV di situ. Pemeriksaan ni tidak ada dalam bajet Kementerian Kesihatan. Jadi pap smear free kalau buat di kerjaan klinik kerjaan atau hospital kerjaan free. Tapi nak cek kuman tu tak ada. Kena hantar kat luar dan harganya dalam RM90 lah yang saya ingat saya. Tapi RM90 tersebut kalau you tahu you negatif, alhamdulillah lapang kepala untuk next 5 tahun. Dia lebih almost as good as Project Rose tadi sebab Projek 2 tu you check sendiri. Yang ni masa buat vaksinnya tu sebab kita vaksinasi apa semua kan. Buat vaksinnya tu kita check sekali harung. One shot kita buat semua. Okay. Ni yang ditakut-takutkan sangat tu. Kan? Sebenarnya takut tu di kepala. Kan? Sakitnya pun di kepala saja. Sakit is very subjective. So kalau tengok kita nak buat pemeriksaan pap smear tu, doktor akan memasukkan alat speculum lah. This is speculum inserted in the vagina. Kan? Orang kata mulut itik lah. Patient saya sebut alat mulut itik tu. Nampak macam besar. Sebenarnya tidak besar. Bilah sahaja yang kita masukkan dan saiznya tidak besar daripada 2 jari. Sebenarnya muat, tak ada masalah. Ya? Dan kita tahu vagina kita ni memang boleh expand, boleh kembang saiznya up to 10 cm. Tapi kita buka kecil je. Ngam-ngam kita nak tengok pangkal rahim yang comel ni. Tak pernah bersalin lagi lah, comel sahaja bentuknya. So kita lalu sahaja berus ni kan. Dulu kita pakai macam batang khas ni, kayu ni bentuknya macam batang aiskrim lah kan. Tapi ada khas, tapi sekarang lebih bagus kita pakai berus. Berus ni lembut sahaja, sebenarnya tidak ada rasa pun. Rasanya sebab kita anxious kan, very anxious, distress. Jadi tak ada apa-apa, belum buat apa-apa pun dah sakit. Sebenarnya boleh dibuat dan buatlah untuk kebaikan kita sendiri. So this is just to go through some of the myth, gosip-gosip di kalangan orang kata apa, orang-orang kebanyakan kan. Bukan kebanyakan je, among doktor pun dia duk fikir juga macam tu sebab sakit tu di kepala sebenarnya. Myth and what is the truth, okay. So is it extremely painful? Duk cakap orang memang takut lah dengar kan. Very scary and very painful kan. Sebenarnya sakit tu subjektif, macam makan cili. So siapa makan cili, tengok setengah orang relax je kan, kunyah cili tu 2-3 biji relax je. Setengah orang sos cili pun tak boleh nak makan kan, pedas. So sakit tu very subjektif, macam makan cili. So jangan dengar cakap orang kan. Cakap orang you sanggup bertahan, last-last you dapat some abnormalities, lepas tu dia takut dan dia malu, menyebabkan dia tak pergi langsung dan akhirnya telah menjadi kanser. Daripada boleh dirawat dan dicegah menjadi kanser. So sayanglah. Kata aku nak cakap dah jadi nasib menjadi bubur. Alright. So actually it's just mild tolerable discomfort. If you are relaxed and cooperative, should be fine. Kan? So cuma kadang-kadang mungkin
pemeriksa tersebut, doktor ataupun di klinik kesihatan, selalu nurse saja buat kan. Mungkin nak cepat kan. Jadi you cakap lah, bagi saya relax jap, you kena bertenang, relax kan, jangan kemut kan, insyaAllah. Tak sakit pun. Kalau kalau rasa tak confident, main jumpa saya. Senang. Alright. So sebenarnya, it's not bad, maybe it's just mild discomfort only. Okay. Pap smear or cervical smear is same with HPV test. It's not actually true because HPV test only to detect virus. And can cervical smear is actually to detect the precancer lesion. Sebab tu sekarang ni dalam peringkat kajian di Malaysia lah yang projek Rose tersebut dan telah dibuktikan di luar negara, jika you able to detect HPV sama ada you detect by self detection kit ataupun melalui test genotyping tersebut, kena buat macam pap smear jugalah, then you are negative, means you do not, walaupun telah berkahwin dan dah lama exposed to, you know, like dah tahun-tahun kan, you are negative from this virus, you are technically protected for the next 5 years. Sebab kita tak tahulah, mana tahu tiba-tiba husband kita ada pas kita ke macam tu kan, kita pun tak tahu. Tapi 5 tahun dia protective lah, dia ambil masa kan. That's why dia sebenarnya nampak lebih superior daripada pap smear. Pap smear ni kan, kena dah jadi perubahan peringkat awal tu baru boleh detect. So kita tak tahu dia sebelum ni sebenarnya dah ada kuman ke tidak. Sebab tu biasa kita combine. So dia tidak sama, tetapi dia complement each other. Okay. Jika anda buat test ini, pepsnya anda tidak lagi virgin lah, tidak dara lagi lah, kata apa. So this statement kita beritahu sebab di Malaysia tadi kita ada sebut recommended umur 20 ke 65, 20 to 65 and sexually active di Malaysia. But in overseas they allow if you are a virgin and you're worried kan that you may expose to this virus, you can actually check. Okay, because there are people who, saya terpaksa cakap saya minta maaf, anda tahu masturbation, masturbation ataupun onani kan, although it's not allowed permissed in Islam, but there are such ni, and ataupun dia ada memasukkan jari untuk membersihkan. Itu jika anda aware lah, saya pernah terbaca dalam ada satu halaman tu, dia mensarankan wanita membuat teknik meruang. Saya tak tahu anda aware ke tidak lah, tapi benda ni saya pernah jumpa dan pernah ada orang tanya. Teknik meruang, apakah yang dibuat tu sebenarnya, kata setiap kali habis period, kita perlu masukkan jari sedikit ke dalam paraj, masuk untuk mencuci, dia kata. Dia tak perlu kan, setengah orang dia masuk sampai dalam, dia rasa ada putaran yang masuk jari dia kan. Okay. So kita tidak galakkanlah buat macam tu ya. Sebab bakteria kita punya vagina ni, faraj ni, ada bakteria baik dan bakteria tak baik lah. Bakteria baik ni biasa bakteria macam dalam lebih tu kan, tapi saya bukan promote Vitagen ya. Macam dalam Vitagen, tapi minum berbotol-botol Vitagen tak tahu berapa ekor dalam tu lah. So bakteria yang baik yang menjaga kita punya faraj ni lah, jika dia punya keharmonian diganggu ya, sama ada penggunaan pencuci yang tidak sesuai ya, pencuci alat kelamin ya, yang macam pembersih wanita lah, gitu kan, tidak sesuai, ataupun you allergic to it, tidak sesuai dengan badan you, ataupun penggunaan pad ataupun panty lain yang tidak ditukar dengan satu tempoh yang lama ya, kalau boleh tukar sebenarnya 2-4 jam sekali lah kan, ataupun mungkin kita memakai seluar ataupun girdle lah, nak nampak slim dan ramping begitu kan, terlalu ketat kan, jadi menyebabkan aliran darah ke bahagian faraj kita ni dan keharmonian pH ya, acidity di bahagian faraj tu terganggu, menyebabkan pembiakan bakteria yang tak baik tu lebih ramai. Dia seronok lah. Lepas tu you pula masukkan alat pencuci dan
mencuci dengan jari di dalam tu. So it is not encouraged. Okay. So adakah you buat test ni you not a virgin? Actually not true. Ya, yeah, kita balik pada soalan ni. Kerana virginity ni defined by social, cultural and religious. So technically not true lah. Ya. Yeah. Okay. Miss yang seterusnya, I only, oh sorry, spelling ya, tak perasan, minta maaf. Single eh, single sexual partner. Saya monogami, rasa insyaAllah kot, tak ada apa, suami saya pun baik sahaja. Kan? InsyaAllah semua orang baik-baik, cuma kuman tu tak kenal orang. Kan? Dia dia duduk ke mana-mana, so kita tak tahu, kalau dia nak masuk, dia terkena kan? Jadi, still have risk, so you have to do it, okay? Okay, miss yang seterusnya ialah cervical smear can also check vagina infection. Dia tidak benar, not true. Ya. So kata, oh tak ada. Doktor kata semua okey. Dan doktor pun call cakap semua okey. Kita pun cakap, oh semua okey ni. Tak ada kuman, tak ada kanser. Saya sihat. Sebenarnya tidak benar. Pemeriksaan untuk kuman, jangkitan kuman di bahagian faraj tu memang cara dia macam sama. Maksud speculum mulut itik tu, pemeriksaan yang sama tapi kita biasa benda lain. Okay, pap smear hanya cek perubahan sel pada pangkal rahim. Dia tidak cek bakteria ataupun jangkitan lain. Tetapi perubahan sel tersebut mungkin mencadangkan. It may suggest there is some degree of infection there. Mungkin ada disebabkan fungus ataupun bakteria. Tetapi apa jenisnya kita tidak tahu. Jadi seeloknya dibuat pemeriksaan untuk jangkitan kuman jika anda mempunyai keputihan yang a bit heavy daripada biasa. So I would say biasanya when we check pap smear tu, if kita nampak memang ada keputihan, patient tak complain pun, kita memang akan ambil samples together. So orang kata one shot lah untuk tengok kuman apa. Sebab nanti kan later lepas pap smear, complain ada keputihan apa, kalau nak kena buka balik kan kakinya, jadi tidak menarik lah. Kita pun faham. Alright. If HPV vaccine completed, maknanya anda complete 3 dos tersebut, tidak perlu buat pap smear. Tidak benar juga. Kerana memang technically jika anda tidak mempunyai sebarang jangkitan HPV negatif, insyaAllah protected for next 5 years. Tetapi kalau anda menerima vaksin tersebut, dia hanya protect 70% saja. 30% tu kita tak tahu Allah Alam siapa. Jadi you have to do it if you already sexually active. Okay? Alright. Only do cervical smear if sexually active. Ini macam dah jawab juga tadi kan. Kalau sexually active je, kan, not true juga. So, American guideline in 2017 if above 21 years old, boleh sahaja buat jika tidak sexually. Tapi di Malaysia, biasanya kita tidak encourage lah sebab our cultural belief and social stigma is very high kan, in term of virginity kan. Nanti dia saman pula doktor tu tentang merasmikan dia, macam tu kan. Jadi kat Malaysia ni kita tidak practice lah technically. Okay, unless you are not married but you are sexually active, tu lain tak. Yeah. Alright, abnormal smear test is cancer. Tidak benar, it's not true either. Remember, cervical smear ni, pap smear ni ada pemeriksaan pangkal rahim, just examination of the cell changes of cervix. So, bila dia kata tidak normal, bukannya cancer, janganlah menangis lagi, belum lagi. In fact, good, kita dah detect peringkat awal, kita boleh buat rawatan awal, mungkin buang sikit je. Then dia hilang, insyaAllah mungkin protected you, tak ada cancer pangkal rahim. So, show early precancerous changes saja and early intervention save life and in fact save you from any surgical intervention. Mereka takut kena buang rahim lah apa tu. Tidak. Kalau abnormal smear tu bermakna peringkat awal saja. Only early cellular changes. Alright. Okay. Kita tunjuk gambar tak berapa menarik lah. Okay. Ini yang comel tadi. Sihat. Ya. Ini peringkat. Jika dia tak cantik macam ni. Kita tak buat pap smear dah kalau gini ni. Kita kena ambil sampel sikit dan confirm adakah dia sudah menjadi cancer cervix, ya, peringkat apa dan tengok rawatannya. Ya. Peringkat awal rawatan boleh dibuat operation. Itu yang macam tak menarik lah. Lepas buat operation, buang rahim lah, hysterectomy untuk menyelamatkan nyawa. Ya. Okay. Okay, finally, are we protected? Ya, ini dah hujung dah slide saya ni. HPV offer protection to high risk strain. Ya, HPV vaccination ni tercecer. HPV vaccination offer protection to high risk
strain, hopefully cover adik-beradik dia yang lain tu yang less agresif. And pap smear offer early detection. So kita kena combine lah. Kan? Tapi tak perlu lah buat pap smear ni jika tidak kahwin lagi atau tidak ada hubungan kelamin lagi. HPV vaccination 70%, pap smear detect 50%. So almost as very low risk lah technically untuk cervical cancer if you do this both. However, kalau you're able to do HPV DNA genotyping yang saya cakap tadi, maknanya you detect you punya genotype kan, ada ke tak up to 99% sensitivity and insyaAllah very low, very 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 low risk of getting sebenarnya. Sebab kita tahu orang kata dia punya faktor ni tidak ada di situ. Okay, tapi kita ni human kan, kun payah kun jadi benda lain lah. Tapi still kita tak boleh cakap 100% lah. So finally, insyaAllah, is HPV vaccination and pap smear ni in Islamic perspective. So saya rasa hadis ni is very well explained. I think banyak dah brought up especially in COVID times ya. Yeah? Because dia kata if you this is just to show that orang kata apa, this actually hadis menunjukkan pencegahan lah, sama prevention is better than cure. So dalam hadis ni Nabi Muhammad SAW kata if you have heard of a disease in one place, you don't go there. However, if it happens in your place, which is clinically applied nowadays and COVID time, dia ada di kawasan kamu, janganlah pula keluar kalau kamu nak balik kampung. Itulah. So Nabi dah kata, kan? So tapi jadi ceramah pula lah. Nabi dah kata. So technically menunjukkan pencegahan is better than cure. So it's the same, it is clinically applied for HPV vaccination and pap smear. So ada usaha-usaha yang kita boleh buat, kita berusaha untuk protect ourselves. So it is very much encouraged ya. Ambil HPV vaccination walaupun kita ni orang kata termis lah untuk dapat kan, allow anak-anak kita dapat this vaccination and then do our pap smear kan. Kalau segan-segan mai jumpa saya tak apa boleh. Gentle je you macam tu. So alright. So but you must understand the act of doing the procedure is non darurah. Maknanya procedure membuat pap smear tersebut kan bukanlah darurah kan. Jadi when you do this procedure, it is the best if you able to get a Muslim doctor or nurses or healthcare personnel to perform it. Mungkin bukanlah suka-suka pula kita nak doktor lelaki lah macam tu kan. So yang itu kena aware lah. Alright, so it is very much encouraged and in fact it is dituntut juga. Alright, insyaAllah sampai sini sahajalah saya punya slide. I pass back to the our Jeladi lah. Thank you. Okay, Alhamdulillah Dr. Zarina for that very insightful talk untuk buat maklumat semua untuk Q&A kita buka selepas akhir apa syarahan kita lah. Kalau ada apa-apa persoalan sementara tu boleh tulis di ruangan chat. Sementara itu kita dengar untuk penceramah kita seterusnya Dr. Nazifah Abdul Hamid. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi dan terima kasih Dr. Nuruliza. Terima kasih ISI di atas jemputan untuk memberikan sedikit perkongsian kepada rakan-rakan semualah. Dan saya akan sambung apa yang Dr. Zarina cakap tadi. Ada sedikit lagi penambahan dan Dr. Zarina dah jelaskan daripada awal apa itu kanser cervix, apakah risikonya, apa simptomnya. Jadi saya akan share sedikit lagi. Sekejap saya share saya punya slide. Okey, boleh nampak ya slide saya? Boleh. Can see your screen at the moment. Okey. Jadi kanser cervix ni, saya mulakan dulu saya punya sharing ni dengan apa itu makasid syariah.
Maqasid syariah ni, dia adalah satu makna dan tujuan yang dikehendaki tak oleh syarak. nampak tak nampak slide, nampak screen je. Oh, sebab saya kat sini saya dah nampak yang merah tu. Ataupun ke orang lain boleh nampak ke? So ada nampak tak? Saya nampak screen. Sebab screen saya punya ni dah ada line merah dekat tepi saya punya. Tak nampak. Kejap, guys, sekali lagi. Saya yang boleh nampak tak, Liza? Buat masa ni nampak screen saver. Oh ya, yeah, sebab saya dah nampak dengan line merah tepi ni. Ya, ada, mana ya? Ada orang lain nampak ke ataupun kalau Dr. Liza boleh share saya punya slide? Kejap ya. Saya cuba. Kalau maaf ya, sekejap. Cuba tengok boleh nampak ke? Okey, boleh. Okey, Dr. Liza. Okey. Boleh. Boleh. Okey. Just bagi tahu saya je lah, nanti saya boleh next to the next slide. Saya dari West Control tu, so nanti saya okay. Boleh. Alright. Okey, saya mulakan dulu dengan sedikit mengenai maqasid syariah. Minta maaf tadi atas sedikit technical problem. Jadi maqasid syariah ni merupakan tujuan dan makna yang dikehendaki oleh syarak untuk menjamin kemaslahatan manusia. Jadi ni adalah berdasarkan saya ambil ni daripada website Federal Mufti. Okey. Dan apa tujuan kita mensyariatkan sesuatu hukum, dia untuk menjamin kemaslahatan manusia. Jadi dia ada lima. Next slide, Teresa. Okey, dia ada lima. Tujuan maqasid syariah ni, yang pertama ialah untuk menjaga agama. Yang kedua, menjaga nyawa. Yang ketiga, menjaga intelek ataupun akal. Yang keempat, menjaga keturunan. Lineage, dan yang akhir sekali ialah menjaga harta. Jadi kalau tengok apa kaitannya menjaga wanita kita ni dengan maqasid syariah. Jadi kalau kita tengok terutamanya dia berkait rapat dengan yang kedua, iaitu menjaga nyawa. Ini menjaga nyawa, kita pelihara maruah, persaudaraan, bukan setakat nyawa kita. Apa tujuan berdasarkan bina kehidupan kekeluargaan yang stabil supaya ada pengurangan jumlah jenayah supaya negara kita aman dan stabil. Seterusnya kita tengok yang menjaga keturunan. Konsep jaga keturunan ni dia melibatkan perlindungan dan pemeliharaan keturunan. Ni sangat penting ya, sebab wanita ni lah yang mengandung dan yang bersalin. Jadi kita memang kena jaga daripada dia kecil. Bukannya nak tunggu umur 25, 26. So, daripada kecil, sebab itulah kerajaan kita bagi vaksin ni, dan secara kajiannya vaksin berkesan daripada umur 9 hingga 15 tahun.
Jadi kita dah start jaga daripada wanita kita ni daripada kecil lagi, kanak-kanak perempuan lagi. Jadi ini adalah penting dari segi makasih syariah. Okay. Cancer cervix atau pangkal rahim ni, so di sini kedudukan dia. Okay, di sini ialah pangkal rahim dan yang atas ni ialah rahim. Dan di dunia, dia merupakan kanser keempat yang paling common dalam. Kalau di Malaysia, dia adalah kanser yang ketiga paling biasa berlaku di kalangan wanita. So, jadi apa yang menyebabkan kanser serviks ni? So kanser serviks ni tadi Dr. Zarina dah share apa risiko yang boleh menyebabkan kanser serviks. Jadi kalau kita tengok, salah satu faktornya ialah human papilloma virus, kita panggil HPV. Okay. HPV ni kuman yang dia dia berbezalah daripada COVID. Sekarang ni semua orang tahu pasal COVID. So bentuk dia berbeza daripada COVID. Ni ialah gambaran macam mana human papilloma virus di bawah mikroskop. Dia berbeza kalau corona tu dia ada macam crown dia. Kita yang ni dia bulat je macam ni. Dan HPV ni dia adik-beradik dia ramai. Ada 200 lebih kurang. Bukannya 10-15 ramai ya. Adik-beradik dia dalam 200. Dan telah diklasifikasi mengikut risiko yang disebabkan oleh HPV ni. Kita klasifikasi dia sebagai high risk ataupun low risk. Jadi high risk ni yang menyebabkan kanser cervix. Okay, high risk ni sebagai contoh kita panggil HPV-16, HPV-18. Yang dua tu adalah yang common menyebabkan kanser cervix. Ada lagi iaitu HPV-52 pun quite common juga yang menyebabkan kanser cervix. Yang risiko rendah, low risk, HPV boleh menyebabkan skin warts ataupun nama glamour dia dalam masyarakat kita ialah ketuat. Yang ni ialah ketuat. Mula semua tengok tangan masing-masing kan? Tak. HPV. Siapa sangka ya ingatkan, oh ni biasa je ni ketuat ni, dia akan datang kejap. Lepas berapa lama dia akan hilang. Lepas tu dia datang balik. Dah pergi jumpa doktor, doktor bagi ubat, dia hilang. So macam mana, kenapa dia boleh datang balik? Sebabnya HPV ni dia duduk dalam sel kita. Kita panggil sel epithelium lah. Dan dia boleh tidur kat situ. Dia tidur je kat situ, tak buat apa-apa. Tapi bila lama-lama, macam Dr. Zairina cakap tadi, kalau high risk ni dia boleh makan masa 10 tahun. So low risk ni pun lama-lama dia akan keluar balik sebagai skin warts tu, sebagai ketuat. Dan juga ke sebagai genital warts, iaitu ini ialah ketuat di bahagian genital kita. Itu disebabkan oleh low risk HPV. So dia berbeza ya jenis-jenis HPV ni, yang jenis HPV menentukan apa yang jadi penyakit lepas tu. Low risk ataupun high risk. Okay. Jadi macam mana kita nak check cancer cervix ni? Cancer cervix ni kita boleh diagnose melalui pap smear. Dr. Zarina banyak cakap pasal pap smear tadi. Yang ini ialah speculum. So doktor akan masukkan speculum kat sini. So dibuka sikit, sikit je 2 cm, dan dimasukkan berus. Dia macam cotton bud tu tapi dia panjang lagi. Dia tak adalah pendek macam cotton bud kita tu, tak sampai. Ujung tu dia ada berus dan dia panjang. So dia boleh sampai ke area pangkal rahim di sini. Bila kawasan ni dibuka, jadi senang untuk doktor masukkan dan tengok, oh dah sampai kat sini. So doktor akan pusing 2-3 kali, yang rajah nombor 2 ni, 2-3 kali pusing untuk make sure dapat sel-sel di sekitar pangkal ni. Dan selepas tu terus ni ataupun yang macam cotton bud ni, kita masukkan ke dalam bekas yang ada cecair. Okay, Eliza. Kejap eh.
Nampak ke? Dia tak full screen. Okay. Kena sorry. Jadi. Okay. Okay. So next. Jadi pap smear ni kita cadangkan kepada wanita sexually active berumur antara 20 ke 65 tahun. So kalau kita dah buat 2 tahun berturut-turut pap smear dia negatif, so selepas itu kita cadangkan every 3 years. Okay, yang ni ialah mengikut CPG yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia lah. Okay. Next, okay. Jadi apa yang doktor buat semasa pap smear tu? So tadi dah tunjuk macam mana doktor buka sikit, doktor masukkan speculum, masukkan berus tu. Okay, dan seterusnya berus tu dimasukkan ke dalam yang ni lah kita panggil tin prep. Ini ialah medium dia. Kita simpan dalam ni. Seterusnya kita akan letak di atas slide dan slide ini akan diproses, dimakmal. Dan seterusnya pakar patologi akan melihat sekiranya ada sebarang perubahan kanser di bawah mikroskop. Yeah. Dia pakar patologi ni dia akan bergantung kepada ada certain kriteria yang ditetapkan oleh kita panggil FIGO lah, badan antarabangsa. Dia nak selaraskan satu dunia supaya semua pakar patologi di seluruh dunia dia akan ikut classification tu. Jadi dia orang akan tengok bawah mikroskop, dia orang akan tanda, okey ni sel ni macam mana, sel ni normal ke tak, sel ni abnormal, abnormal dia tu stage yang mana. So yang tu semua pakar patologi akan tengok di bawah mikroskop. Okey, eh, ini ialah apa yang terjadi selepas dari pap smear tadilah. So ni ialah sel-sel yang pakar patologi akan nampak di bawah mikroskop. Okey, yang ni kita tengok bulat macam ni, cantik ni, warna macam ni ialah normal. Kalau yang belah kanan S-curve tu, atas tu dia dah ada sedikit ketidak abnormalan. Kita nampak yang sel dia dah kecil sikit tu dan warna pun dah lain. Dan juga yang bawah dua ni pun atas sel yang tidak normal. Jadi pakar patologi akan klasifikan dalam report dia, dia akan tulis, okay ni normal. Ataupun kalau tak normal, dia tunjuk, dia akan tulis kat situ grade yang mana, stage yang mana. Okay. Seterusnya. Jadi apa yang masalah orang-orang kita ni tak nak buat pap smear? Yang pertama sekali ialah takut. Sakit. Kawan-kawan kata sakit pap smear ni sebab doktor masukkan yang mulut itik tu. Mulut itik tu daripada besi. Dan dia kata, oh tu sakit tu. Sebenarnya sakit tu disebabkan oleh otot-otot yang constrict masa tu. Sebab kita takut, pain threshold kita dah cakap ni sakit. Dekat kepala kita dah cakap ni sakit. Otot-otot kita akan constrict. Akan constrict apa? Mengecut. So, bila kecut, dia sakit. Bila masukkan mulut itik tu, dia akan sakit. So, bila buat ni, biasa doktor atau nurse akan cakap, okay, relax, tak sakit, kena, jangan keraskan kaki. Bila keras kaki, semua tu yang sakit. Okay? Tu faktor utamalah kenapa, terutamanya wanita Asia lah yang takut. Dan yang kedua juga ialah sebab malu. Malu ni pun saya rasa yang antara faktor utama juga. Kenapa wanita Asia tak nak pergi buat pap smear. Malu dekat doktor, malu dekat nurse. Sebab kan kena buka ni, kena kangkang kat depan. Doktor pula nak buka, nak masukkan tu malu. Dan rasa macam inconvenience. Tak. Sebab dia kena pergi ke klinik. Kena jumpa doktor, jumpa nurse. Okay. Kena tanya kita boleh buat kat rumah ke. Kan. And then infrastructure yang tak bagus pun salah satu lagi. Dan juga yang satu lagi faktor ialah lack of awareness. Sedar, ada juga yang sedar tapi disebabkan malu, disebabkan takut. Yang tu jadi tak nak pergi. Kalau lack of awareness ni, kalau di kawasan-kawasan bandar tak ada masalah. Cuma di kawasan-kawasan yang rural sedikit, dia tak aware, oh kena, perlunya pap smear ni. Tak pernah dengar pun apa itu pap smear. Okay. Next.
Jadi apa solutionnya? Boleh tak kita buat sendiri? Sebab malu ni nak pergi jumpa doktor ni. Nak jumpa nurse ni malu, boleh tak kita buat self-sampling sendiri? Okay, ada tadi Dr. Zai ada sebut mengenai program ROSE ni. Dia adalah satu program di mana program ROSE ni dia mainly di UM dengan kerjasama VCS Foundation mencadangkan supaya wanita-wanita ni ambil sampel sendiri. Okay. So dia bagi kita macam kalau tempat yang panjang tu, dia bagi dalam tube. Okay, dia bagi kita kat tube and then dia ajar, nurse-nurse akan ajar kita macam mana. Okay, so kita kena angkat kaki dan masukkan, pusing 2-3 kali, kemudian masukkan balik dalam tube tu. Yang ni program ROSE ni, diorang banyak buat roadshow juga dan diorang bekerjasama dengan klinik-klinik kesihatan. Kami di FPSK hari tu awal tahun ni lah, akhir tahun lepas awal tahun ni, kami bernasib baik lah sebab nurse di klinik kesihatan ada kontak dengan nurse kami di faculty. Dan dia bagi self-sampling ni lah untuk kami staff-staff perempuan buat dan hantar kepada diorang free of charge. Okay. Tapi sekarang di klinik-klinik kesihatan, program ROSE ni stop dahulu disebabkan oleh COVID. Sebab staff-staff dah tak mampu nak buat, nak ajar dan nak conduct benda-benda ni sebabkan oleh COVID, diorang banyak turun ke site-site lah untuk buat screening. Jadi ni di-stopkan sekejap di klinik kesihatan. Tapi ROSE program ni dia still buat, cuma tak banyak lah disebabkan oleh COVID ni kan. Boleh pergi ke website dia untuk tengok kat mana event dia sebab yang ni free. Sebab diorang dalam proses pengumpulan data bagi Malaysia lah. Kat ini masih free. Okay, next. Okay, apa yang program ROSE buat lain daripada pap smear? Dia yang utamanya ialah sebab dia self-sampling. Okay. Bukannya kita kena pergi ke klinik. Macam kami hari tu, nurse kami datang bagi bagi yang macam brush tu. Bukan brush lah, macam tempat yang panjang tu. And then dia ajar macam mana nak buat. Okay. Pertama buat macam ni, angkat kaki, letak kat sini and then masuk. Tapi betul ke tak masuk tu, memang ada yang 2-3 kali lah juga kena buat sebab kita tak nampak kan. Kita buat sendiri, kita agak-agak je. Betul kot. Tu yang satu lagi lah masalah self-sampling tu. So nurse kena ajar kat mana, yang mana. Kat mana yang nak masuk sebenarnya. Dan juga ROSE, program ROSE ni dia buat HPV testing. So dia tengok apa jenis HPV yang ada dekat sel kita sekiranya dia abnormal. Seterusnya result tu dia akan hantar ke phone kita. Kita macam tak perlu pergi balik jumpa kalau buat HPV pap smear lepas pergi ambil. Kalau ni dia akan call. Okay, yang ni dia hantar ke phone, tetapi sekiranya abnormal memang perlu ke klinik balik. Bukannya kita tak naklah, nurse akan call bagi tahu kena datang untuk follow up. Sekiranya sel-sel kita adalah abnormal. Okay, next. Okay, yang pilot ROSE ni dia dah buat phone survey dengan 1,000 participant. So 97% akan recommend kepada kawan-kawan apa yang paling diorang suka sebabkan dia ialah self-perform dan simple. Okay. Dan kalau ditanya pap smear ataupun ROSE, diorang nak ROSE. Tengok yang ni 99%. Semua tak nak pergi buat pap smear. Sebab tadilah barrier yang tadi. Sakit, malu. Yeah. Dan pilot project ROSE ni daripada data sampai April tahun lepas, diorang dah screen 4,188 wanita. Daripada jumlah ni 5% adalah HPV positif. Okay. Dan 89% dah engage dalam care lah. Dan ada 67% dapat result yang sama. Okay. So diorang call hari yang sama dapat result lah kalau perlukan care ni. Okay, next. Okay, apa yang dimaksudkan dengan HPV testing ni? So HPV testing ni ataupun bahasanya kita panggil genotyping, kita nak tengok jenis-jenis HPV. Macam tadi saya cakap ada dua jenis HPV, satu risiko tinggi, satu risiko rendah. Jadi kenapa perlu tahu jenis-jenis HPV ni? Dia penting untuk tahu jenis-jenis HPV ni supaya dia membantu doktor untuk
plan seterusnya, apa yang perlu kita buat seterusnya kalau ia ialah HPV positif, HPV high risk HPV. Okay. Jadi dari sampel daripada tadi yang kita buat pap smear tadi, adakah perlu dua kali doktor ambil? Tak, dia sampel yang sama. Kita satu kita untuk smear, okay, dan satu lagi kita guna untuk DNA isolation ni lah. Kita ambil, kita keluarkan DNA dia, kita masukkan reagent-reagent semua, kita masuk ke PCR ni, mesin dia. Dan nanti kita akan dapat result jenis dia adalah high risk ataupun low risk. Kalau high risk, management akan berbeza daripada low risk. Dan treatment, follow up semua akan berbeza. Jadi, so ini sangat membantu doktor untuk plan apa yang perlu dilakukan seterusnya. Okay. Next. Jadi di Malaysia, adakah ni di offer di Kementerian Kesihatan? Jawapannya ialah tidak. Sebab dia setakat ini yang di offer pap smear adalah free. Dan bila tengok bawah mikroskop oleh patologis, itu adalah free. Cuma kalau nak buat genotyping ni, doktor akan suggest untuk hantar ke private lab. Contohnya Gribbles atau Path Lab lah, dan kos dia adalah RM90. Doktor mencadangkan, doktor akan cadang sekiranya patient datang dengan komplain bleeding ke macam yang Dr. Zainal cakap tadi, dan patient mampu. Sebab ni akan membantu dari segi kesihatan patient tu juga. Jadi kenapa Kementerian Kesihatan tak includekan lagi dalam National Diagnostic Test ni, nampak macam penting kan, dia akan menjimatkan masa, membantu pesakit, membantu doktor untuk plan apa treatment untuk patient, disebabkan oleh kos. Okay. Dan tahun ni pun kita banyak duit dah banyak ke COVID, jadinya rasanya HPV testing ni akan tunggu lagi lah untuk dimasukkan ke dalam National Diagnostic Test. Untuk makluman, ada pakar ONG di Hospital Lampang, dia dah buat kajian. Dia nak buktikan kepada Kementerian Kesihatan supaya masukkan genotyping National Diagnostic Test menggunakan sampel di Malaysia lah. So dia dah dapatkan 10,000 sampel wanita untuk buat HPV testing ni, dan result dia memang positif untuk dicadangkan kepada KKM, masukkan sebagai complementary diagnostic buat pap smear dan juga buat genotyping. Negara-negara maju semua buat macam tu, pap smear dan genotyping. Okay. Tetapi it looks promising, masih menunggu keputusan peringkat atasan sebab dia melibatkan kos. Kerajaan tengah mencari jalan untuk macam mana nak buat typing ni, tapi kita nak murah sebab kalau 90 per test sangat mahal. Okay. So yang ni kita masih menunggu keputusan peringkat atasan lah sebelum dapat dimasukkan ke dalam National Diagnostic Test ni. Okay. Next. Okay. Satu lagi cara untuk prevent cancer cervix ni ialah melalui HPV vaksin. Vaksin yang ada setakat ini ialah dua, Cervarix dengan Gardasil. Beza dua ni ialah apa jenis. Okay, Cervarix dua jenis, Gardasil ada empat jenis HPV yang dilindungi. Jadi Gardasil ada sedikit mahal daripada Cervarix. Dan sekarang Gardasil dah keluar yang baru, ada pelindungan terhadap 9 jenis kalau saya tak silap. Yeah. Dan yang ni kita dah mula, kerajaan dah masukkan dalam National Immunization Program bermula tahun 2010. Ni free untuk anak-anak kita yang berumur 13 tahun, form 1. Dan yang menariknya kalau kita tengok di Australia, HPV vaksin ni dia bagi untuk kedua-dua, lelaki dan perempuan yang berumur 12 ke 13 tahun. Jadi kenapa Australia bagi juga dekat lelaki? Diorang tak ada cervix, kan? Kenapa nak bagi? Duit banyak, duit terlebih ni Australia ni. Okay, satu sebabnya ialah HPV ni juga dia boleh menyebabkan kanser penis, penile cancer. Okay, dan penile cancer ni dia agak tinggi di negara-negara yang mana lelaki dia tak bersunat.
sebab dia akan tumbuh dekat hujung tu, dekat foreskin kita panggil. Okay? Dan untuk melindungi diorang ni dan juga negara-negara barat ni, diorang ada, dia banyak man to man sex. Yang tu pun ialah salah satu sebab boleh menyebabkan pinal cancer. Dan HPV boleh adalah faktor yang menyebabkan pinal cancer. Jadi di Malaysia kita bagi dekat perempuan dahulu sebab cancer cervix tinggi. Ketiga tinggi di Malaysia di kalangan wanita. Macam mana pula dengan cancer ni, pinal cancer ni? Pinal cancer di Malaysia sangat rare, tak banyak kes. Incidence pun lebih kurang 0.5% sahaja. Jadi kerajaan merasakan belum masanya untuk kita introduce kepada lelaki. Tapi di Australia dia orang dah bagilah kepada dua-dua, lelaki dan perempuan umur 12 ke 13 tahun. Okay, next. Ada pada tahun 2010 bila kerajaan nak memperkenalkan vaksin ni, HPV vaksin ni, jadi muzakarah jawatankuasa fatwa pada Disember 2010 telah memutuskan, bila Kementerian Kesihatan present dekat diorang dan diorang memutuskan vaksin ni memenuhi keperluan Islam, tiada bahan-bahan yang meragukan digunakan dan diharuskan untuk diguna melindungi wanita dari kanser cervix. Jadi fatwa pun dah ada dan diharuskan. Okay, next. Jadi kalau kita tengok the figure ni, dia menunjukkan coverage of HPV vaccination untuk umur 13 tahun daripada 2010 ke 2016. Setiap tahun lebih kurang, kita ada lebih kurang 230,000 kanak-kanak yang berusia 13 tahun. Okay, wanita yang berusia 13 tahun. Dan tengok coverage dia, yang paling tinggi ialah pada tahun 2013, iaitu 91% yang ambil vaksin HPV ni. Jadi kenapa tak sampai 100%? Kan? Banyak faktor. Antaranya ialah satu, parents tak setuju. Satu lagi, tak complete tiga-tiga dos. Okay, tu yang kita tengok macam tahun 2010 ni, 2011 ni 84.7. So tak complete tiga-tiga tiga-tiga dos. Dan ada anak-anak perempuan ni yang tak bersekolah. Sebab kita kena ingat kan, yang ni ni kita bagi kepada kanak-kanak 13 tahun wanita yang bersekolah. Jadi ada lagi yang tidak bersekolah. Jadi they miss out on this vaccination. Dan yang tak complete tu kenapa? Kenapa ambil satu dos, tak complete dua, yang kedua dan ketiga? So mungkin waktu yang kedua dan ketiga diorang tak sihat. Kalau tak sihat, demam ke apa, memang tidak diberikan dos ni. Dan sepatutnya diorang pergi ke klinik kesihatan lah untuk ambil. Tapi biasanya bila dah, dia senang kalau datang ramai-ramai, datang, nurse datang, bagi vaksin kat sekolah, doktor datang, kan daripada kita nak bawa ke klinik kesihatan. So yang tu yang dah miss out on the second dengan third dose lah. Okay, seterusnya. Yang ni sebagai conclusionnya, can we protect our women? Boleh ke daripada kita nak protect daripada cancer cervix ni? Boleh dengan syarat, dia ada syarat dia. Satu, early screening. Jadi kita kena screen awal. Satu lagi melalui vaccination. Tapi kita ni dah umur 30 lebih, dah umur 40 lebih. Macam mana nak vaksin? Tadi kata free untuk yang umur 13 sahaja. Masih ada di LPPKN, cuma kena bayar sebab bermula tahun tak ada dah yang free untuk umur 23 ke 27 tahun tu tak ada. Dia sampai tahun lepas sahaja. Jadi boleh siapa yang nak dapatkan, walaupun dah berkahwin, dah sexually active, boleh ke LPPKN, so boleh bayar. Cuma percentage of coverage tu dah berkurang daripada yang umur 12-13 tahun tadi. Tapi still ada some percentage of protection. Okay. Oh, kalau macam tu saya tak nak lah ambil vaksin. Kata tak sampai 70%. Boleh tak apa, tapi kena ingat kena buat pap smear. Okay. Pap smear buat, dan kalau 2 tahun berturut-turut negatif, the next one would be the next 3 years. Yeah. Pap smear, dan dicadangkan juga jika ada kemampuan untuk
The peace of mind lah orang kata, boleh buat sekali HPV testing, hantar ke private lab sekiranya mampu. Yeah. Jadi itu sahaja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak dan saya serahkan kembali kepada Dr. Nuruliza. Okay. Terima kasih banyak Dr. Nazifah. So kita dengar talk daripada dua penceramah kita pada hari ini. Kalau ada sesiapa ada apa-apa persoalan, boleh saya buka untuk bertanya kepada kedua penceramah kita pada hari ini. Kalau ada apa-apa persoalan boleh tanyalah ataupun boleh type di ruang chat. Ada sesiapa nak bertanya? Mungkin Dr. Zarina, sementara kita tunggu kalau daripada para pendengar kita kalau ada apa-apa persoalan. Dr. Zarina, boleh tak kongsi dengan kami macam mana, what is the management for cervical cancer for the patient once it's been diagnosed? Mungkin boleh cerita sikitlah apa yang akan berlaku. Alright, insyaAllah. Thank you for the question. So basically this is what we actually don't want lah because it's actually preventable. However, in the event once it is diagnosed, and let's say masa biasanya kalau already developed cervical cancer, there's already a growth. Maknanya masa kita nak datang tu patch-nya, andai kata anda tidak ada symptom, you don't have symptom, kita datang nak buat biopsinya. Sekali doktor tengok ada ketumbuhan. So kita akan ambil biopsi lah. Maknanya kita dan terkecil sikit, kita cubit sikit je, less than 0.5 cm. Kita hantar makmalah untuk confirm adakah ini ke arah cancer or is it just a benign, ketumbuhan yang nakal-nakal saja. So bila kita hantar dan urgently, it came back as suspect cancer. So, kita akan refer pada hospital kerajaan lah yang mempunyai gynae oncology lah, pakar kanser wanita di bahagian, di jabatan ONG. So, from there, okay. Benda sama je. Kalau you also have simptom, maknanya anda ada pendarahan yang tidak normal then ataupun ada pendarahan after sexual intercourse, you ada bleeding, then you come to visit us, we tengok there's something a bit growing there, we take some sample and then we send to the lab and came back. And then biasanya rupa dia tidak cantik lah, kita suspect dah kan. Nombor satu akan suspect lah, especially if you already age more like above 40 lah. 30 pun dah ada dah, more than 35. Sebab tengok time bila kahwin tu umur 25, dia 35 kan. So getting younger and younger. So and then mungkin kita akan tanyalah, you smoking, ada use of contraceptive pill, ada ke ni hubungan dengan lebih daripada satu pasangan. It sound a bit macam tak menarik lah. Tapi kita akan tanya lah. Kadang-kadang cakap lah, puan suami sekarang kan, kadang ada suami lain sebelum ni kan. Ataupun suami mempunyai lebih daripada satu isteri. So actually it's a risk lah. But because it's preventable, so we should check earlier kan, technically. So bila dah ada tu, we will refer to the hospital. In the hospital, actually kita akan buat pemeriksaan under anesthesia, examination under anesthesia. Maknanya kita akan periksa lebih lanjut lagi di bahagian paras tu di dalam dewan bedah. Kerana apa? Sifatnya cervical cancer ni tumbuhnya melata, cakap Melayu lah kan. So basically it grow, remember rahim tadi, sebab dia di pangkal rahim. And when it grow spread up, down to the vagina and ke tepi. Ke tepi kita ada banyak organ lain, ada usus, lepas tu kita ada salur ureter, which is the tubing from the kidneys to the bladder in front. So the tubing tu lalu turun daripada belakang ke depan. So it pass just next to the cervix tu. Kat sini ada dua laluan kat tepi tu macam tu. So so it can spread.
Yes, it tends to go up, down or spread. So tumbuhnya melata kan, macam pokok pakai apa, pokok kacang panjang. And so when it grow, you need to assess the bladder in front and also the rectum, maknanya usus dubur dan juga pundi kencing perlu dinilai. Jadi pemeriksaan ini tidak selesa jika dibuat di klinik, maka pesakit akan melalui pemeriksaan di bawah bius separa di dalam dewan bedah. So under anesthesia. So kita relax, pesakit pun relax kan. Kita tidak sakit. Jadi doktor akan periksa tengok ke manakah extension tersebut. Where is the extension? Does it go laterally? And then kita pergi masukkan kamera ke pundi kecil, kecil saja, ikut lubang pundi kecil. Sebab tu kita bawa bius. So don't worry. So tengok pundi kecil ada kacau tak? Masukkan kamera ke dubur, ada kacau tidak? Dan kita dah tahu what is the stage of the disease. Maknanya based on figure stagingnya, dia ada stage lah. Stage 1. Tadi gambar saya tunjuk dia ada stage 1. Dalam 1 tu ada A, B, dalam B tu ada, dan A tu ada A1, so very small, small, small. So bila stage B tu dia dah macam kata besar lah, besar. Dan 3 and 4 tu dah advance lah, maknanya levelnya dah mungkin ke usus kencing dalam level 4 tu. So atau dah merebak ke kelenjar-kelenjar di dalam badan. So based on this stage, kita biasa dah tahulah apakah rawatan yang diperlukan untuk pesakit. Should I go further? Mungkin boleh just briefly lah bagi tahu apakah option rawatan yang akan dibuat. So jika kita suspek dia dah extend, mungkin kita akan buat CT scan lah untuk check seluruh badan, bahagian kelenjar dan paru-paru. Then CT scan to assess the extent of the disease. And then jika stage-nya 2A ataupun kurang daripada itu, maknanya 2A, maknanya dia ada kategori kan, dan dalam 1 pun ada jenis-jenisnya. Semua ni biasa kita akan offer operation lah, which is a hysterectomy and KIV bilateral salpingoperectomy. It means we remove the uterus, the uterus as well as the tube and possibly the ovary depending on your age. So keseluruhan sistem reproduksi mungkin perlu dibuang, dan pembedahan ini juga akan memakan sebahagian sikit daripada vagina. Sebab kita tahu dia sifatnya merata, so kita akan makan sikit lah. But stage ini quite good, survival up to 5 years quite good. So insyaAllah jika you simpan lagi lama, the extent biasanya kita operation. So biasanya tinggal radioterapi dan kemoterapi. Okay. Terima kasih Dr. Zarina. Kita ada soalan ya dari di ruangan chat. Saya tunjukkan kepada Dr. Nazifah lah ya. Salam, genotype test biasanya cover berapa HPV? Mungkin Dr. Nazifah boleh bagi pandangan. Okay. Terima kasih atas soalan tu tadi. Berapa cover berapa jenis HPV? Okay, ada sesetengah makmal dia cover sampai 14 jenis high risk HPV. So kalau yang 14 jenis tu, dia cover yang jenis yang kebiasaannya menyebabkan cancer cervix. Dia cover 16, 18, 31, 52. So adik-beradik yang high risk. So dia akan tengok ada tak 14 jenis ni detected dalam sampel yang dihantar. So sekiranya tak ada, dia akan tulislah result dia sebagai not detected. Okay. Ini menjawab soalan dari Dr. Majanu tu. Okay. Terima kasih. Saya ada soalan untuk Dr. Nazifah. Mungkin boleh huraikan lebih sedikit pasal kan kita ada high risk dan low risk, especially kita concern dalam pembentukan kanser pangkal rahim, kita akan lebih concern kepada jenis virus HPV yang high risk, betul? Which is 18 dengan 16 kita difahamkanlah sebab so mungkin Dr. Nazifah boleh huraikan kenapa bila kenapa kita untuk diagnosis cervical cancer kita lebih mementingkan early
early diagnosis, okay, untuk this high risk sebab kan ni saya yang faham tapi mungkin Dr. Nafiah boleh jelaskanlah sebab nanti bila dia dah advanced stage at the cervical cancer stage, kita takkan dapat jumpa dah detect this HPV virus anymore. Apa yang kita akan detect adalah dia punya protein kan. So mungkin Dr. Nazifah boleh jelaskan in terms of that detection. Okay, kenapa kita nak detect awal HPV yang jenis agresif ni yang kita panggil high risk ni lah. Sebab HPV ni dia memang lama untuk progression menjadi cancer cervix tu, it will take around 10 years. Jadi kita detect sebelum dia jadi progress kepada cancer cervix. Sebab bila dah jadi cancer cervix, macam Dr. Zarina explain tadi, dah kena operate, dah kena lagi panjang cerita, kemo lah, semua rawatan-rawatan selepas tu kan. Jadi kalau kita boleh detect cancer cervix ni, HPV ni awal, HPV ni dia akan masuk ke kulit kita, kepada sel kita sekiranya ada sedikit lubrikan cakap pangkal rahim tu lah. Saya bercakap mengenai yang high risk ni. Dia akan masuk melalui sekiranya ada sedikit luka. Macam mana luka tu? Sebab risk factor yang tadilah ada multiple sexual ke. Lepas tu ada. So dia akan masuk ke dalam sel kita. Dekat sel epithelium tu. Dia akan duduk dulu kat situ. Dia kat bawah dulu. Bila dekat bawah tu, kita dah boleh detect melalui genotyping. Dan bila dia dah berkembang sampai dah jadi cancer cervix, semua tu dia akan tinggalkan protein dia je. Tapi bila di peringkat awal ni, memang HPV genotype yang high risk ni kita boleh tengok, boleh nampak daripada dari sel tu kita boleh extract dan kita boleh bila hantar ke makmal, buat genotyping, kita akan nampak, oh ada HPV high risk di situ. Jadi itulah pentingnya kenapa kalau ada kemampuan, doktor akan nasihatkan supaya hantar untuk genotyping sekiranya diperlukan. Tapi kalau kita datang for yearly ni, tak ada apa-apa komplain dan sebelum ni pun normal, kalau tak buat genotyping pun tak apa. Kalau mampu, sila buat. Dan kalau biasanya macam Dr. Zarina, dia akan advise patient-patient yang datang dengan komplain. Kalau mampu, kita suggest untuk hantar genotyping. Okay? Okay, kita ada soalan di ruangan chat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. HPV juga boleh menyebabkan oral cancer. Adakah kaitan correlation between HPV type or strain yang menyebabkan cervical cancer dengan HPV yang menyebabkan oral cancer? Saya bukalah kepada mungkin Dr. Nazifah nak menjawab. Okay, terima kasih di atas soalan. HPV juga selain daripada cervical cancer, penile cancer, dia juga boleh menyebabkan oral cancer. Dan yang oral cancer ni pun disebabkan oleh high risk HPV. Yang banyak dijumpa di oral cancer ialah HPV 16. Okay. Dan ini ialah type yang sama yang menyebabkan cancer cervix. Cuma kedudukan dia berbeza. Strain yang sama, jenis yang sama, kedudukan yang berbeza. Okay. Tempat dia berbeza dan cara dia infect tu berbeza daripada yang menyebabkan cervical cancer dengan oral cancer. Dan faktor-faktor risiko juga berbeza. Cuma jenis HPV yang sama. Iaitu HPV 16. Kebiasaannya lah untuk oral cancer. So by saying that, sebab tu jugalah kita menggalakkan macam Dr. Nazifah cakap tadi dekat Australia dia dah for boys and girls they can get vaccinated kan. Sebab sebagaimana kita tahu pangkal rahim, cervical cancer affects women, tapi right. Oral can be anyone. Right, okay. Be it men and women. So again, stressing on the early detection untuk kuman HPV ni. So mungkin ada any questions lagi yang soalan daripada kita punya peserta atau pendengar hari ini?
Okay, saya ada satu lagi soalan untuk Dr. Zarina. Ini just bagi pandangan lah untuk Dr. Zarina. Memang kita dah bincang pasal risiko-risiko untuk yang boleh bagi jangkitan expose kita kepada jangkitan HPV ni. Okay, ini just nak tanyalah pandangan Dr. Zarina kan. Macam breast cancer, ada kita sedia maklum there are genes yang kita boleh dapat dari yang menyebabkan kita boleh dapat breast cancer daripada yang memberi kita high berisiko tinggi kalau kita perempuan dan mak kita ada atau nenek kita ada, kita akan berisiko tinggi untuk dapat breast cancer berdasarkan gene analysis. Okay. Tapi bagaimana pandangan Dr. Zarina dengan cervical cancer? Sekiranya katalah kalau mak kita ataupun nenek kita yang kita tahu ataupun kita sendiri ada cervical cancer, adakah anak kita akan dapat juga ataupun adakah kita berisiko tinggi juga untuk dapat kalau mak kita ada cervical cancer? Mungkin Dr. Zarina boleh bagi komen. Assalamualaikum. What I'm aware of, technically, cervical cancer doesn't really follow the trait of inheritance. Sebab dia memang clear cut, studies has proven it is due to exposure to HPV. Dan HPV ni tidak inherited lah. However, other type of gynae cancer, cancer wanita lain, contoh ovari, cancer rahim, these two are more have genetic preponderance lah, maknanya memang ada kaitan genetik dan jika ada dalam keluarga. So cervical cancer tak ada, but like I say, ilmu Allah ni kita tak habis study lagi. Kan, walaupun kita tahu clear cut HPV it is, tetapi wallahualam mungkin in future ada orang found out that probably different type of gene expression ke apa, mungkin dia tidak direct, mungkin kalau dia ada some type of gene punya suppressor gene, tumor suppressor gene yang mungkin defect ke apa, kurang ke, menyebabkan dia prone to other type of cancer. Dan HPV dapat, dia pula ada some genetic defect macam tu. Mungkin somewhere in the future boleh explore lah. But at the moment, sekarang ni tidak ada kaitan. So, kalau mak ada cancer pangkal rahim, tidak. Sebab tu bila kita tanya pesakit, pesakit lah, patient lah kalau datang. Saya takut sama mak saya ada kanser pangkal rahim. Kita kena, betul ke pangkal rahim? Adakah ada kanser rahim ataupun ovari? Sebab biasanya pesakit tak berapa tahu, dia kata kanser bagian wanita lah. Macam tu, kanser ada. Tapi dia betul buang semua. Memang in the end, semua jenis kanser pun dia akan suggest buang lah. Kan, tapi kat mana bang? So, seeloknya, tanya ahli keluarga jika kita dapat tahu untuk kebaikan kita jugalah. So jenis kanser tu pun kita kena cakna jugalah kan. Bukan pukul rata je kalau kita tahu ada ahli keluarga ke yang mengidap kanser bahagian wanita, kita pukul rata. So kita kena tahu untuk apa ni lah, kemaslahatan untuk kita masa depan kita jugalah. Okay. So terima kasih Dr. Zarina. Ada apa-apa lagi soalan daripada pendengar kita pada hari ini? Ataupun okay. Dr. Zarina ataupun Dr. Najibah nak bagi kata-kata akhir ke ataupun ya? Yeah? Cuma sedikitlah kata-kata akhir kepada semua wanita yang mendengar ataupun boleh share dengan rakan-rakan. Ini saya amat menggalakkan mana-mana yang belum pernah buat, kalau sexually active sila buat pap smear. Boleh buat appointment dengan pakar UNG kita. Kita ada dua orang di klinik pakar USIM. Kita ada Dr. Zarina, klinik dia setiap hari Jumaat. Dan kita ada Prof. Madia Dr. Maizatul Azma, klinik dia setiap hari Isnin.
So kita ada juga dekan FPSK, dia pun ada klinik di klinik pakar. Tapi kalau malu nak buat pap smear dengan dia, boleh buat dengan Prof. Madia Dr. Maiza dan juga Dr. Zairina. So boleh call klinik pakar lah untuk buat appointment. Yeah. Okay, terima kasih Dr. Najib. So kita, saya rasa perkongsian hari ini sangat menarik lah berkenaan dengan kanser pangkal rahim yang disebabkan oleh HPV. Dr. Zairina nak kata apa-apa ke sebelum kita akhirkan kita punya syarahan pada hari ini? Ada kata-kata akhir? InsyaAllah, well summarized by Prof. Nazifah. I think I hope we manage to create awareness among all the listeners and perhaps convey this message to other women. If you have extra budget, perhaps do HPV genotyping on top of pap smear. So lega sikit, boleh jarak sikit pap smear tu tempohnya. Because what I remember most when I was younger, patient saya seorang tu she did pap smear every year without fail and it was normal. Pada tahun yang dia miss tu lah, apparently dia dapat simptom pendarahan tak normal selepas bersalin anak beliau yang kelima lah. Dan dia jenis yang very rare type, neuroendocrine type lah, which is very aggressive. Tak sempat apa-apa dalam masa bulan, berapa bulan dah merebak ke semua tempat. Dan telah arwah lah pada umur 32 ni dengan anak yang berusia 5 bulan. So masa tu saya muda lagi lah, dalam lagi muda lah kan. It hits me so much, so insaf sikit lah. Tak tahu apa baik sebenarnya macam tu. Jadi kita tak nak kehilangan ada keluarga. It's something that you should convey to others. Thank you. Yeah, terima kasih Dr. Zairina. Dan not only to women but also saya ingin tegaskan jugalah dan beri peringatan kepada para lelaki kita jugalah di luar sana ataupun yang sedang mendengar. Supaya ambil juga pengetahuan ilmu pada hari ini dan sebarkan pada semua, kerana ya, macam Dr. Zainal kata tadi, kuman HPV ni dia tak kenal mangsa, dia tak kenal orang. Sesiapa saja pun boleh dijangkiti, cumanya cervical cancer tu adalah kepada terjadinya kepada wanita. Tetapi untuk para lelaki, HPV, kuman HPV ni boleh menyebabkan kanser-kanser lain juga seperti mana yang telah dikatakan oleh Dr. Nazifah tadi. Para lelaki yang sedang mendengar dan juga di luar sana harus juga mengambil tahu ya, apakah itu kuman HPV dan apakah yang disebabkan oleh kuman HPV ini dan bagaimanakah kita, apakah yang kita boleh buat untuk mencegah kuman HPV ini daripada merebak dan menyebabkan kanser. Okay. So kalau tak ada apa-apa lagi, saya ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak saya bagi pihak ISI kepada dua penceramah kita pada hari ini, Prof. Madia Dr. Nazifah Abdul Hamid dan Dr. Nur Zairina binti Zainal, kerana telah memberi mengupas topik yang saya rasa penting dan masih penting lagi walaupun di zaman COVID ni. Dan saya juga ingin berterima kasih pada semua peserta pendengar kita yang masih setia menanti. Harap jangan lupa untuk isi our attendance form, okay, di ruangan chat tu. Dan terima kasih. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you.